Oke okay guys, bila kita nak ambil satu satu gambar ataupun satu objek dalam satu poster, ada beberapa tool yang kita boleh gunakan lah. Okay, yang pertamanya pergi kat sini. Bila korang right click, dia akan ada tulis, dia akan bagi tiga pilihan lah. Object selection tool, quick selection tool atau magic wand tool. Okay. Tiga benda ni korang boleh try. Pilihlah mana-mana. Korang boleh try sendiri. Dan satu lagi korang boleh pilih pen tool. Okay, pen tool ni actually dia tiga je, dia bukan enam, dia cuma tiga. Cuma yang ni dia nak tambah pun ke tak tu je lah. Okay, so sama ada pen tool, freeform pen tool, curvature pen tool. Jadi bila kita nak ambil satu barang dalam satu gambar tu, kita boleh pilih antara dua tool ni. Pen tool dan quick selection tool. So bergantung pada keadaan, bergantung pada saiz, bergantung pada bentuk gambar tu. So aku tak boleh nak kata satu tool boleh complete untuk semua kerja, tapi kadang-kadang korang kena guna juga pen tool, kadang-kadang korang kena guna quick selection tool pun dah cukup. So bergantung. Okay, thank you for watching.